Okay, siapa yang ada kereta mesti akan ada masalah ni tau. Ni senang tunjuk kat hampa ni pen touch up calar 2 in 1. Nah, guna dia ada dua tau. Satu yang ni pen tip. Yang kedua yang jenis brush punya, dia macam ni. You serious? Okay, nak guna dia senang je. Kalau brush macam ni, just macam ni. Kita guna je macam liquid paper ni, just nampak 1 minit je hilang. So kalau apa yang hampa nak semua kita boleh buat, kita buat sendiri tau. Hampa tengok, kita buat sendiri. Aikka Paint Pen has arrived. The best in market. 2-in-1 paint pen, high quality, color matching, 9